Hello, good day there, how are you all? Now, thank you for watching this video clip. Now, I am Mr. Vijay from Sarvika Makan. I am very proud to tell you that today, our PMR students have set for Bahasa Melayu paper, year 2013. And our spotted questions has exactly hit on target as what we do every year. Now, I have students with me who are willing to show which are the questions that has basically come out. Now, just to give you an idea, yesterday, they attended for our EVE program and we did a quick revision and highlighted on the important questions for this year. And they are here. Let me just pass them to you and just hear them out. Hi. Hi. So, can you all show us which species lemon for BM? This is our 100% EVE program exam tips for BM. And this is our exam paper. 2013 BM exam paper. Okay. The first thing that came out is cara-cara memelihara alam sekitar. Right. So, this one yesterday in our EVE program, Teacher Ani already gave us the tips, the important concept. The same thing alam sekitar is here. Page 7. Same thing. We got 4 carbon or 5 in our PMR. Okay. The first carbon is rakan sebaya. Actually, it's rakan kare. The carbon is here. With all the isis, pendaulun and pendutup. Okay. And the second, is the most important, is peranan ibu bapa. The teacher press on melahirkan keluarga berbahagia. The same tajuk as three, peranan ibu bapa membentuk keluarga yang bahagia. So, isi given? Ya, isi and we got two, three karangan for like that. Ya, more than one karangan. So, give you more than isi. Right. So, how's the peranan ibu bapa? Is it specifically the teacher has told you all what to pay attention? Yes. Okay, and the third karangan is hari kukrikulam. Yes. Hari kukrikulam. Yes, kebaikan suka beredar kukrikulam. Yes, the kukrikulam. Okay. I think this is a key. Yeah, one karangan. And the fourth karangan is kesan internet terhadap masyarakat. Okay. Teacher already give about kesan internet terhadap masyarakat. It's here. Penggunaan internet, kesan-kesan buruk. The last for bahagian D, the novel D, form 3, teacher give buat Marna Guerra and the most of that, but teacher ask the press on kegigihan. It's it. Okay. Bersila berusaha untuk memilih mencapai kejayaan yang contoh sih. Okay. So how do you all feel about this paper? It was easy. We already doing everything in our EVE program. Yeah, and we managed to do it. Okay, now you basically heard what they have told you. Betul, ini merupakan kenyataan dan hakikat. Daripada 5 soalan yang dikemukakan untuk bahagian penulisan Bahasa Melayu PMR 2013, 4 soalan telah pun ditarget dan 4 soalan itu telah pun dibincang isinya oleh Cikgu Rani. Dan 4 soalan itu tepat keluar. Malah, ramai orang memberitahu peranan ibu bapa akan keluar. Tetapi tidak khusus. Cikgu Rani di Pusat Pendidikan Rakan telah pun secara khusus memberitahu peranan ibu bapa dalam melahirkan keluarga bahagia. Malah isi telah pun diberikan. Nah, tajuk karangan yang kedua apa yang keluar? Kogrikulum telah keluar. Dan tajuk karangan yang ketiga yang ditarget? Kesan internet. Kesan internet secara khusus diberitahu apa? Keluar dalam kesan? Syarahan. Dan Cikgu Rani dah beritahu betul tak? Betul. Dan memang format syarahan pun Cikgu Rani dah beritahu kepada kamu? Betul. Dan tajuk yang keempat yang keluar ialah? Rakan sebaya. Dan keempat-empat ni isinya sudah pun dibincang sehari sebelum? PMR bersama dengan semua pelajar, betul? Betul. Dan memang keluar, betul? Betul. Dan malah tata bahasa, soalan yang pertama pun dalam perbincangan dalam kelas perkataan terjunam telah pun diberitahu erti maksud perkataan dan memang itu yang keluar, betul tak? Betul. Begitu juga beberapa soalan tata bahasa yang lain. Bahagian novel pun tepat kena iaitu merenang gelora, betul? Betul. Dan Cikgu Rani sudah pun berikan rumusan dan isi, betul? Betul. Dan bahagian rumusan juga keluar tepat, betul? Betul. Jadi,
Berapa peratus agaknya daripada kertas bahasa Melayu yang telah pun ditarget oleh cikgu Rani yang keluar untuk periksaan PM atau MIS? 95%. Itu dia para pendengar. 95% daripada soalan yang keluar telah pun dibincangkan sehari sebelum peperiksaan PMR. Now, pelajar. Program IF ini hanya bagi pelajar rakan sahaja. Iaitu, sekurang-kurangnya mesti belajar di pusat tuisyen rakan selama 8 bulan baru mereka melayakkan diri untuk menghadiri program IF ini. Khas. Maka kami akan membuat ulang kaji, memberikan rumusan tajuk yang mustahak, fokuskan soalan-soalan yang penting untuk tahun tersebut dan pelajar mendapat manfaat. Now, ada tak kamu rasa kamu memperoleh manfaat daripada program IF ini? Ya. Dan boleh tak kamu mendapat ini? Boleh. Itu dia para pendengar, keyakinan daripada pelajar kerana mereka mendapati kertas senang sebab sehari sebelum mereka sudah pun buat ulang kaji sepenuhnya. Inilah kelebihan apa yang kami lakukan di pusat kecepatan. Jadi, pelajar, ada tak kamu merasakan bahawa tip yang diberi itu memberikan manfaat? Ya. Okey, mana buku tadi itu? Yes. Ini merupakan soalan yang telah pun diramal. Ini, buku khas. Nah, buku ini bukan 100 muka surat. Tak ada. Buku ini merangkumi karangan, pemahaman, tata bahasa, novel, semua dan ini dalam lebih kurang 40 muka surat sahaja. Dalam 40 muka surat ini semuanya terkandung dalam ini dan pelajar diberikan nota khas ni di mana mereka menggunakan ini untuk buat ulangan kaji dan semua ada di sini. Nah, saya ingin tekankan di sini para pendengar bahawa ini bukan soalan bocor. Tak ada, kami tak percaya dan yakin pada soalan bocor. Sebenarnya kami membuat analisis soalan-soalan tahun lepas. Guru kami yang cukup berpengalaman Puan Rani telah pun menekankan topik-topik utama kerana beliau mempunyai pengalaman yang luas dalam mata pelajaran Bahasa Melayu. Dengan cara inilah kami membantu pelajar untuk meraih kecemerlangan dalam periksaan. Jadi ini bukan suatu imajinasi ataupun suatu benda yang direka. Ini adalah benar. Anda telah pun dengar daripada pelajar sendiri. Sekian, terima kasih.